Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam Terengganu maju berkat sejahtera. Nama saya Wan Muhammad Afiz Zikri bin Wan Manan selaku Esko Kerohanian dan Kebajikan Permata. Hari ini saya akan berkongsi sedikit sebanyak mengenai seorang tokoh yang tidak asing dari telinga kita, iaitu Buya Hamka. Buya Hamka ini merupakan seorang tokoh Islam yang dipandang tinggi oleh ramai orang dan masyarakat sekeliling, dan juga merupakan seorang ulama dari Indonesia. Nama tokoh ini sering disebut-sebut kerana beliau memiliki akhlak yang mulia dan bijaksana dalam bidang sejarah, sastra termasuk bidang politik. Nama sebenar beliau ialah Haji Abdul Malik Karim Amruah dan beliau dilahirkan di Sumatera Barat, Indonesia. Tokoh ini lahir pada 17 Februari 1908 dan telah meninggal dunia pada tahun 1981 ketika beliau berumur 81 tahun. Tokoh ini dikenali sebagai seorang penulis, sastrawan, sejarawan, ahli politik dan merupakan seorang ulama yang terkenal di Indonesia. Beliau amat mementingkan Al-Quran, undang-undang Islam dan sejarah Islam. Malah beliau telah mula aktif berdakwah sejak berumur 17 tahun. Buya Hamka ni telah mendapat pendidikan rendah di sekolah rendah Maninjau. Beliau juga amat gemar membaca buku berkaitan falsafah, sastra, sejarah dan politik. Kelebihan Buya Hamka ini, beliau merupakan seorang tokoh yang amat petah berpidato. Oleh itu, beliau pernah diberikan penghormatan untuk berpidato di sebuah radio di Arab Saudi. Kebolehan beliau ini membuktikan bahawa beliau merupakan seorang tokoh yang bijaksana dan mempunyai kepribadian yang tinggi. Buya Hamka juga dikenali sebagai tokoh ulama yang terkenal kerana membawa pembaharuan di Nusantara serta banyak menghasilkan karya dalam pelbagai bidang untuk mengajak umat Islam mengkaji semula tentang kefahaman dan ajaran yang bertentangan dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Antara sumbangan Buya Hamka terhadap masyarakat Islam di Sumatera, Indonesia termasuklah menyediakan pendidikan alternatif berpaksikan keislaman kepada rakyat, terutama kanak-kanak dan golongan muda. Selain itu, beliau merupakan seorang pendakwah yang melaksanakan dakwah melalui ceramah, kelas pengajian dan penulisan. Di sini, beliau dapat dilihat sebagai tokoh agamawan dan pendakwah yang hebat dan disegani. Di samping itu, Buya Hamka juga telah dilantik sebagai anggota pimpinan Pusat Muhammadiyah. Perkara ini membuktikan bahawa beliau mempunyai ciri-ciri pimpinan yang cekap. Beliau juga melancarkan penentangan terhadap perkara yang kurafat, bid'ah, tarekat kebatinan yang tersebar di Indonesia. Antara anugerah yang diterima oleh Buya Hamka termasuklah anugerah Doktor Kehormat dari Universiti Al-Azhar Mesir pada tahun 1958. Anugerah Guru Besar iaitu Profesor oleh Universiti Mustafa Jakarta pada tahun 1960 dan anugerah Doktor Kehormat oleh Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 1974. Saya rasa sekian itu sahaja pengisian untuk kali ini mengenai tokoh Islam iaitu Buya Hamka. Semoga apa yang dikongsikan sedikit sebanyak dapat membantu kita untuk lebih mengenali tokoh-tokoh Islam dan tokoh agamawan yang hebat dalam kalangan masyarakat Islam. Wallahu a'lam.